Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Wassalatu wassalamu ala rasulil alamin Nabiina wa habibina wa qudwatina Muhammad ibni amdillah Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du Muslimin dan muslimat, para pencinta ilmu, pencinta Al-Quran, sunnah, pencinta sirah Nabi SAW Dan sudah semestinya kita mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam liqauna mahabbatin Nabi sallallahu alaihi wasallam sambungnya kita dalam siri yang kedua hari ini 21 Rabiul Awal 1445 7 Oktober 2023 kita sambung perbincangan kita dalam siri yang kedua bermula muka surat 21 kitab tahzib sirah nabawiyah muka surat 21 fasal awal kehidupan nabi mana Nabi kita ni dia ada dua fasal hidupan. Mana fasa hidupan awal mana sebelum daripada dilantik menjadi Nabi. Kemudian pasal yang kedua setelah uh, apa ni menerima wahyu. Setelah menerima wahyu dari Nabi daripada Allah Azza Wajalla. Jadi kita ada dua lah pasal satu dengan pasal dua. Jadi para jemaah sekalian. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam disusukan oleh Suwaibah dengan sa Suwaibah. Suwaibah ni mati dia pada tahun yang ketujuh hijrah. Wafi islamiha khilaf. Adakah dia masuk Islam? Khilaf ulama. Dan kita harap insya-Allah dia masuk Islamlah baru dia dapat kelebihan yang besar. Suwaibah ni siapa? Maulatu Abi Lahab. Bin. Ia merupakan hamba kepada Abu Lahab. Jadi Suwaibah menyusulkan Nabi sallallahu alaihi wasallam beberapa hari. Tak lama Suwaibah ni sekejap je. Ini orang kata Abu Lahab sambut maulid Nabi ni, Muka anak saudara dia. Kemudian disusukan oleh Halimah. Halimah binti Abi Zuaib Abu Zuaib tu nama dia Abdullah ibn al Haris As-Sa'diyah As-Sa'diyah Duk mana Bani Sa'ad ni? Anda ada pelajar Maaf lah, kita guna pelajar semua ni Tua muda kita pelajar ya lah ya. Bani Sa'ad Lalu ni duduk di Ta'if Kita duduk di bandar Ta'if tu naik lagi Ngebah Berapa minit lagi setengah jam ke lebih lagi kita akan jumpa diar Bani Sa'ad kalau nak pergi lah ni kena ambil pakej khas lah ni ramai dia panggil DIY ni nak saya wak kereta khas kata aku nak pergi siapa ke Bani Sa'ad boleh ada kada boleh masuk ada kada tak boleh masuk dia tengok dia tengok atas pengawal kawasan saya tu dia takut orang gini duduk gosok-gosok batu situ Bani Sa'ad Uh, diriwayatkan daripada Halimah. Halimah kata apa? Kana yashubbu. Nabi SAW membesar dalam sehari sebagaimana kanak-kanak membesar dalam sebulan. Uh, Nabi cepat. Pembesar dia cepat. Laju. Bukan sebab susu Halimah tapi sebab Nabi itu sendiri Allah Ta'ala beri uh, begitu hebat. Jadi kalau kita nak tengok jadiwayat oleh az-zahabi dalam tarikhul islam cerita ni zahabi kata apa um uh, summa so, lah, tanda az-zahabi kata hadisun jayyidul isnad sanad dia baik mana cerita nabi kita besar satu hari ni insyaallah hmm. tapi ada juga ulama-ulama yang kemudian kata tidak kuat tak apalah benda tu benda kecil sebab benda tu dah lalu Nabi kita sallallahu alaihi wasallam membesar dalam suasana yatim, dijaga oleh datuknya Abdul Muttalib. Tadilah kita dah khilaf tadi. Waktu Abdul Muttalib mati, umur Nabi berapa tahun? Sudah bincang. Kemudian disambung oleh bapak saudaranya Abu Talib. Bapak saudara dia Abu Talib. Taharullahu azza wa Allah Ta'ala bersihkan Nabi SAW daripada kotoran jahiliyah tak ada terlibat dengan jahiliah baginda tidak pernah sama sekali mengagungkan mana-mana berhala sepanjang hayat Nabi ha. sepanjang hayat Nabi tak pernah disembah berhala walam yahdur dan baginda juga tidak pernah menghadiri mana-mana upacara kekufuran mereka mereka minta supaya Nabi SAW menghadiri upacara tersebut namun baginda menolaknya dan Allah Taala lindungi Rasulullah sallallahu daripada menghadiri majlis-majlis yang karut itu. ini dia Allah Taala nak jaga jaga credibility. Nya anak-anak kita ni, dia bagi di pondok ke, di tahfiz ke, kita kena jaga akhlak kita daripada budak. Jangan besar esok kalau jadi pendakwah hebat Alhamdulillah alah budak ni dulu. Ha, nyebutnya bongkar. Lah dia orang main dipanggil bongkar. Nyebut kau demo cerita lama pening kita nak jawab. Dah Jaga akhlak. Tengok Allah Taala jaga akhlak Nabi daripada dia kanak-kanak lagi sampai ke dia jadi Nabi. Jadi Nabi itu memanglah wa inna kalal ala khulqin azim. Wapil hadis dari hadis Nabi saw uh, mengatakan bahawa daripada Ali. Ali meriwayatkan bahawa Nabi kita kata tak pernah sama sekali aku minum arak, tak pernah aku sembah berhala, tak pernah aku minum arak. Mazil tu, dan aku sentiasa mengetahui bahawa apa yang mereka lakukan itu adalah kufur. Yang Nabi kita tak tahu daripada awal lagi. Hmm. Ini adalah merupakan kelembutan penjagaan Allah Taala kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ialah Allah bebaskan Nabi daripada kotoran jahiliyah dan daripada semua perkara yang mengaibkan. Allah menganugerahkan kepada baginda akhlak yang mulia sehingga Nabi wasallam dikenali oleh kaumnya sebagai Al-Amin orang yang sangat dipercayai kerana mereka lihat sifat amanah kejujuran dan kesucian Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. jadi buah-buah kapir sepakat meletakkan title gelaran Nabi Al-Amin Al-Amin mana orang yang dipercayai ketika baginda berusia 12 tahun Rasulullah SAW pergi bersama bapa saudaranya Abu Talib ke Syam Nabi kita gimana? pergi ke Syam sehingga sampai ke satu tempat nama dia Busra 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 ni satu kampung masyhur sampai la ni. Ana pergi melawat Busra pada tahun 93. Ha di Busra Syam tahun 93 ketika itu Ustaz Fakhru duk belajar di Syria. Jadi adik-adik kita pecah. Ustaz Latif belajar di Iraq. Fakhru belajar di Syria. Ustaz Bunyami di Syria dan juga di Pakistan. Jadi kita pergi melawat adik-adik. Jadi kita pergi ke Syam. Di Busra ni memang masyhur lah bila sampai tu budak-budak mari. Mau nak tengok tempat uta Nabi berhenti, nak tengok kono-kononya lah ada batu. Tempat bekas uta duduk macam-macam. Semua tu fuluh belaka lah tu. Boleh pilih lah kalah. Ha, jadi kita kata nak tengok lah aku mari jauh kan ni. Ha, di sebelah Busra tu juga kampung Imam Nawawi. Nawa, Nawa itu nama kampung dia Nawa, kita pergi melawat. Jadi alhamdulillah sejarah-sejarah uh, lawatan kita tu kena kena rakas semula lah sebabnya gambar-gambar waktu -gambar, kita melawat dulu nyambik di banjir 2014 dulu. Lo ni lekat dalam kepala dalam memori nak tunjuk tak boleh lah. Ya. Nak pergi pula kuasa tua dah. Hmm. Baiklah. Apabila sampai di Busra, Busra itu nama tempat Far'a Buhaira. Ada. Eh, dia panggil bahira bahira ada baca buhaira ar-rahib nama tuk rahib ni mana tuk adri nah, seorang pendeta yahudi uh, apa nama Busra ar-rahib tuk Ar rahib tuk rahib ni nasrani maaf Ar rahib dia ni dia tengok nabi sallallahu alaihi wasallam dia tengok nabi dia kata eh budak ni pelik ni dia kata wahaza sayyidul alamin Budak ni ketua sekali alam. Rasul Rabbil Alamin. Jadi orang ditanya dia. Orang tanya. Tok Ayah. Tok Ayah tahu mana budak ni. Jadi orang besar. Dia kata memari daripada Aqabah. Aqabah tu daripada. Mari kita baca terjemah. Ya. Ketika kamu datang dari Aqabah. Aqabah ni. Lorong masuk dia. Itu mana Aqabah. Aqabah ni lorong sepit. Pada tu. Di Mina tu orang panggil jemrah Aqabah ok ya bagi haji jamrah yang ketiga nama apa? Jamrah Aqabah sebab dia duduk tepi bukit. Nah itu mana Aqabah. Jadi masuk ke lorong tadi aku tengok pokok-pokok suju maknanya hormat ke dia. Wala yasjudu illa nabi. Itu yang aku tengok dalam kitab aku. Kitab, dia ni Nasara tengok dalam kitab Injil. Dia dia minta Abu Talib supaya buat balik cepat bodoh ni. Aku takut Yahudi tengok. Yahudi akan ancam dia. Sebab Yahudi ni pendengki. Yahudi ni bangsa yang jahat, dengki. Ha. Jadi cuma masalahnya masalahnya hadis ni ulama bincang tentang masalah, para ulama khilaf tentang kesahihan riwayat ini. Jadi kalau kita nak baca panjang tengok dalam dalam dah. Hmm. Wallahu alam. Tulislah tanda letak bintang situ cerita ini masih lagi dipertikaikan oleh ulama hadis baiklah kemudian Nabi pergi untuk kali kedua ke Syam bersama dengan Maisarah Awai. Okay. Maisarah laki-laki ke perempuan roh tu biasa kalau roh-roh belakang ni perempuan ada ha, ada, ada orang salah guna dia kata Nabi pun guna PA wanita kata mana awak tahu dia kata tu main sarah eh kata bukan main sarah bukan Siti Sarah wey main sarah ni laki-laki banyak nama laki-laki ada ha belakang Hamzah Talha main sarah apa lagi Hanifah ha banyak lagi kena nak kira dia salah faham dia pergi dia nak guna hadis ni nak mengesahkan dia boleh pakai PA wanita ai kata demo baik Siapa dia Maisarah? Hamba laki-laki Khadijah untuk urusan perniagaannya dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ah jadi dia panggil Ghulam Maisarah. Jadi budak nilah bantu Nabi. Dialah yang laporkan kepada Sayyidah Khadijah benda-benda ajaib yang pelik yang dia tengok daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi dia rek. Uh, dalam perjalanan kali ini baginda telah sampai ke pasar Busra dan ketika berumur 25 tahun Nabi SAW berkahwin dengan Sayyidah Khadijah panjang pula cerita ini kalau kita buka ni Khadijah ni umur berapa Ya masyur umur dia 40 ada orang pertikai dia kata kalau umur 40 tak kailah, hanuk, berapa, ok lah boleh anak berapa orang Qasim Abdullah Ibrahim apa ni Ibrahim anak Maria uh, Zainab ada cerita Jadi berapa umur Benda itu telah berlalu Yang penting bagi kita Nabi kita kahwin dengan Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Jadi Khadijah adalah Ummu Al-Qasim kan? Anak Nabi Semuanya mari daripada Khadijah Anak mari daripada, daripada Khadijah Kecuali Maria Dapat Ibrahim seorang Itu ya sebab itulah orang tak boleh nak cabar Khadijah Anak isteri lain tak ada anak Ketika baginda berhijrah ke Madinah, Nabi ditemani oleh Sayyidina Abu Bakar dan hambanya Amir bin Puhairah. Penunjuk jalan pula ialah Abdullah bin Uraiqid Al-Laythi, seorang yang belum Islam, non-Muslim. Mana boleh kita guna orang bukan Islam kalau dia seorang. Abu Bakar, Amir, Nabi, tiga orang yang non-Muslim seorang. Jadi tak ada masalah. Yang kita masalah hari ini kalau non-Muslim majoriti dia kuat. Kita pergi bergabung dengan dia. Jadi ke tak jadi? Ha, tengok hati-hatilah. Jangan guna hadis ni. Orang oh, kata Nabi pun guna juga khidmat orang ya bukan Islam. Kita kata kalau dia lemah. Tapi kalau dia kuat, dia ada kesatuan dia. Itu kita kena kena semak balik. Baiklah. Wahwa kafir wala yu'lamu Islam dan tidak diketahui dia masuk Islam. Tak ada nasib dia. Dia bawa Nabi hijrah. Tapi dia tidak berhijrah. Dia makan upah ya. Hmm. Baik. Tamaklah kita. Kita berpindah kepada muka surat 25 fi sifatih sallallahu alaihi wasallam sifat nabi. Ha ni kita nak kenal sifat nabi ni macam mana. Kalau kita mimpi tengok orang mari kata aku nabi. Kita pun ingat oh, kita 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 belajar ni. Tak. Tengok sifat nabi. Baginda nabi sallallahu alaihi wasallam tidak terlalu tinggi dan tidak terlalu pendek. Hok mari mimpi tu kenek. Aku nabi bahasa bengok kata ni. Nampak hal yang menipu. Ini, ini tujuan kita pula kenal sifat Nabi sebab kita boleh condemn. Ah, awak tipu. Musata. Kamu jin. Tidak putih melepak. Melepak dan tidak gelap. dia sederhana kulit dia. Kata putih macam. Macam telur semut tidak. juga. Rambutnya tidak kerinting dan tidak luruh terurai. Orang panggil ekal mayang ke apa-apa Bukan kerinting kotak macam. Macam Afrika tu tak. Ketika wafat ketika Nabi kita wafat sallallahu alaihi wasallam di uban di kepala baginda tidak lebih 20 helai. Ha oh, di T sahabat ni. Uban Nabi nya bila belaka 20 helai dah. Ha uban kita berapa lah ni? Ha. Balik warna ni? Jangan tidur. Koyak kau orang isteri kira uban aku dulu berapa. Nah, anak nak tahu. Ha, sahabat ni detail siapa 20 helai uban dia kira. Nabi seorang yang sehat, berbadan sasa, berambut panjang, mencecah bahu ni siapa sini rambut dia dia panggil jumaah hok ni so hari tu tak buat lagi dalam dalam sunnah nabi hok tak boleh nak buatnya hok ni hok rambut panjang ni berasa nak juga tarah taruh sini sekali Ah, tapi rasanya bayar ram boleh kata buat tapi aku ana apa ana tu ha tak boleh dia tak tak, jadi dia tak biasa rambut panjang tak dia tidak sunnah pun kalau nak sunnah nak panjang belaka nyanyo kita jadi tak masalah nak ambil pendek macam itu. Tapi nabi nabi, nabi ada kala je siapa ke jumaah, siapa ke telinga ni. Comel dia. Ye tengok ni. Anak bila nak buat sendiri tak boleh, kita ambil anak kita. Anak kita laki-laki tu. Kita suruh tangguh siapa sini. Di belakang ahli orang muslim maknanya marah dia makcik. Hai, budak jantan mari sini. Budak tina mari apa sini. Tina apa laki-laki dia kata ni. dah lah amak tu rasa panjang sekali rambut. Kita nak nak suruh jumaah juga sekali anak ni dia kada kamu aja tak tak ingat baik ada kalanya ketika mencecah cuping telinga dan ada ketikanya sehingga separuh telinga baginda salah bercanggut lebat berjari tebal berkepala besar bukan kepala besar cacak comel kepala tidak kata kepala nipi tak juga otak orang panggil tu tu nah jadi kepala dicomel saiz molek nah, jangan salah pula oh, kepala besar <laughs> jangan salah jangan salah baca dia. Pasal tu kita nak terjemah hukum Melayu ni seksa juga ni. Dia kata ni apa ni? Ah uh, <tutuk> ghalizul al-asabi' adhkhumur al ra'si. Maknanya kepala dia cukup saiz. Gitulah maksud dia. Uh, dan memiliki sendi-sendi yang tebal, sendi dia molek. Perkara ini tengok notari apa Perkara ini menunjukkan kelebihan seorang lelaki-laki namun mungkin tidak pada wanita. Ah tak boleh. wanita takleh tak jauh tak lagi. Wanita kena halus-halus. Wajah baginda berbentuk bulat, berbiji mat, biji mata dia hitam, bukan kelabu macam orang putih. Berbulu mata panjang, hujung mata baginda berwarna kemerah-merahan. Berbulu halus dari dada hingga ke pusat. dia ada ada bulu situ. Jika berjalan, baginda berjalan dengan pantas dan tegak seolah-olah dia berjalan menurun bukit. Ha, mana kalau dia jalan dia laju dia tidak kata lembek lolih-lolih itu dok. Ni ada orang yang buat kartun. Dia kata dia kata, oleh kerana nabi kita jalan laju dia buat kartun nabi kita meropak kata bukan lagu tu. Dia baca kitab sama itu habis tak ikut sah, tak ikut dia buat kartun sendiri. Ha, jangan salah lah. Wajahnya berseri-seri laksana bulan purnama seolah-olah muka baginda ialah bulan suaranya merdu berpipi lembut bermulut besar kau ni bersama juga ni mulut dia tidak kata halus nipis itu dah perut dan dada baginda sekata ha cukup eci ni tidak lebih kau ni son kita tak tahu nak buat lagu mana, -mana -ustak -ustak ni apa ustaz-ustaz ni nyuak nyanyo di jemaah oh dah sudah sudah, sudah ceramah di sumak kata lewat dah ni ay kena makan juga muka sia dah jadi kita tak makan kata tak boleh pahala orang okay, buat ya tu jadi masalah kita ni Kedua-dua bahu, lengan dan bahagian atas dada baginda berbulu. Pergelangan tangan baginda panjang, bertelapak tangan lebar, bermata tirus, bertumit nipis, nipis dan di antara kedua-dua bahu baginda terdapat tanda khatamun nubuah. Ingat molek, khatamun nubuwah duduk sini, atas bahu ni. Dia ah ni, seperti telur burung puyuh atau telur burung merpati. Itu yang dia ni. Kau gambar tiga segi, hak duk kata di di kedai atau karut tu. Itu dia panggil tangkal Azimah Tapi dia tulis khatam munubat, puas tak? Kau dia tengok. Kalau ada kedai-kedai kawan-kawan kena gi cabutlah. Kata tak salah karutlah lah Khatam Nabi macam telur puyuh dia bulat gitu. Ingat tak kalau kita kan ada tempat tumbuh daging. Tumbuh daging atas ni. Tu, eh? ha? tumbuh daging itu ya atas belakang tu. Sikit ya, kecil. Bukan kata tiga segi, saya macam di apa ni palang hok kereta mati dengan tu dok. Tu azimat tu dia tu. Payah nak cek. Uh, Salman Al Farisi radhiyallahu anhu waktu dia dengar Nabi waktu Nabi sampai Madinah dia duduk atas pokok, pokok kurma dia jadi hamba. Tokek dia Yahudi duk buah-buah Nabi sampai, dia turun. Dia turun nak pergi dengar Tokyo ada cakap Muhammad Sapa Madinah Sallallahu Alaihi Wasallam Tokyo <tukir> ada temutu apa? Apa tuan cakap tadi dia kata? Muhammad Mari Penyetapa dia di Tokyo naik semula di tapak Salman Al Farisi Bila habis waktu berjabat dia bawa tamah dia pergi cari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Dia cari Nabi Dia kata Ni sedekah ni Zakat Sedekah Nabi tak makan Nabi bagi sahabat-sahabat dia tak makan Dia tanda ini satu Lepas tu dia pergi pulak esok ni hadiah Nabi makan. Lepas tu, bila ada kematian di bakit, dia duk cari Nabi nak ita tengok ni khatamun nubah ni atas belakang ni ada dak. Nabi dia pakai ridak, dia tak pakai baju, dia ridak selimut gitu. Nabi tengok kawan nur belakang dia jatuh air dia. Salman tengok sah. Tiga tanda yang dia jumpa dalam Taurat confirm. Inilah Nabi yang dia tunggu. Kata Imam Nawawi, Omo Salman al-Farisi dia tunggu Nabi di Madinah daripada dia muda mengembara jadi beberapa kali hamba Akhirnya dia jumpa Nabi setelah umur dia 250 tahun. Ya. Cerita Salman Al-Farisi. Panjang cerita. Saja selengih nak hilang ngatuk sikit. Mari kita sambung balik. Ceritanya uh, telah buku merpati nak cerita tu. Uh, mana kita? Kita kena cek arak juga. Apabila Nabi SAW berjalan, seolah-olah tanah bumi dilipat untuknya. Maknanya Cepat dia berjalan Dia jalan laju Tapi bukan berlari Ada setengah orang dia suka berlari-lari Itu bukan sunnah lagu tu. nah, Kita berjalan laju Tidak kata lambat, khoya itu tidak Para sahabat radhiyallahu anhu perlu berjalan laju untuk mengikut baginda walaupun baginda jalan biasa. Rasulullah sallallahu melepaskan rambut baginda kemudian baginda membelahnya dua dua bahagian. Mana rambut ni? Dia ikat sebelah ni, sebelah ni. Ikat belah dua. Rambut dia panjang. Dan dia akan menyikat rambut dan janggut. Ha, dia ada dia sikat. Sebab janggut dia panjang, dia sikat rambut, janggut. Ramai orang Arab ada sikat dalam poket, kepala botak. <tong> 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 dia sikat apa? Dekat janggut. Kita ni janggut tak ada kepala, tak ada bawa sikat. Sekorang ada tadi mana dia ni belak. Ha, janggut. Pada setiap malam sebelum tidur Nabi SAW akan memakai celak Tiga kali pada setiap, setiap mata sebelum tidur ha, Siapa dia? Dia kalangan kita bercelak mata sebelum tidur Dia panggil ismit Celak mata tu bagus, ubat mata Kita dah celak kalau nak pergi kedai ya, tak? Muslimat ni pasal pagi celak mata lah Celak lah kecil abis sebelah tu ha, Barunya harmoni Pakaian yang paling disukai oleh Nabi ialah gamis berwarna hitam dan hibarah. hibarah tu apa dia? Iaitu ber, ber apa ni? Merupakan jenis kain tebal berwarna kemerah-merahan. Dia bukan merah piau lembu halau tu dak, merah bercampur. Lengan baju Rasulullah labuh sehingga ke pergelangan tangan. Sampai sini. Tak ada labuh sampai sini. Ada ke setengah harak tu labuh pas sini dak. Pada waktu lain Nabi sallallahu juga memakai pakaian merah bersama kain sarung dan selendang Pernah juga Nabi SAW memakai dua helai pakaian yang berwarna hijau. Ada masanya Nabi memakai jubah berlengan sempit. Dia ikut orang bui lah. Orang hadiah dia pakai. Ada masa Nabi SAW memakai kopiah. Dan pada masa yang lain baginda memakai serban hitam. Serta melepaskan kedua-dua hujungnya di antara dua-dua bahu. Ha, kalau dia pakai serban dia ada ekor. Ekor antara dua bahu. Selain itu Nabi SAW pernah memakai pakaian hitam yang diperbuat daripada bulu Nabi SAW memakai cincin Cincin baginda diperbuat daripada perak Dan memakainya pada jari manis sebelah kanan Mana jari manis? Clicking manis Cita. Baginda juga memakainya pada tangan kiri Dia gili-gili ada mana? Ada sini Dia cincin ada orang yang minat pakai, orang yang tak pakai tak? Jadi semua ni pakaian Nabi. Adakah dia jadi sunnah atau tidak? Kita tengok kelebihan pula. Ha. Cuma dia gini ya kaedahnya, Tulis kaedah sikit. Ketah kita kosong tu tulis. kaedahnya, dia, semua yang Nabi pakai, yang Nabi buat, yang Nabi makan, dia tidak akan menjadi sunnah kecuali apabila Nabi sebut kelebihan. Siapa dia pakai gini kelebihannya. Pakai baru jadi sunnah. Ibadah. Namun begitu, ini sunnah juga dia panggil sunnah jibili, sunnah kebiasaan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kalau kita kita tengok Nabi pakai jubah, kita pakai. Ada kelebihan pakai jubah? Tak ada. Tapi kita niat aku nak ikut Nabi. Itu boleh pahala. Eh, ada punya dia punya kaedah. Kita Nabi pakai serban. Kita pun cari hadis serban. Hadis serban babul imamah ni tidak banyak hadis yang sahih. Ada setengah orang kata siapa dia pakai serban, solat dengan pakai serban, 70 kali kan dari solat tak pakai serban. Tidak sahih hadis tu. kalau tidak kita tak pakai pakai serban sama. Ha. ni kita pakai, ada pakai, ada tak pakai. Nah, tanya tak lorat, dia pulah pulah Tapi lorat sama, tak ada nak mulah. Jadi waktu tu. Tapi, tapi kita, itu pakaian. Maknanya pakaian ni kalau kita niat ikut nabi, kita boleh pahala. Nah, tapi not spesifik satu sunnah, kena cari hadis lain yang menyokong mengatakan bahawa ini adalah pakaian sunnah. Baru betul macam siwak siwak sunnah sebab Nabi sebut baiklah kita pindah kepada tajuk pada Nabi kita pakai khuf khuf tu kasut kulit stokin dan sandal dia panggil selipar Capal kalau dia panggil capar tak kalau dia capar Nabi lori naik tarah pakai tak kepala nah, itu masalah kita baik kita berpindah kepada anak-anak Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baginda sallallahu memiliki tiga orang anak laki-laki Al-Qasim Abdullah dan Ibrahim dan memiliki empat orang anak perempuan Zainab Fatimah Ruqayyah baca molek Ruqayyah dia kau Melayu Ruqiyah dia budak-budak muda ni Rocky ha, nak sebut apa ilih dah oh, kalau Rocky tak silap lalu Ramai orang tanya, tak saya boleh anak perempuan. Nak pun nama apa? Khadijah. Senyap, tak jawab. Rukiah kata si. Dia nak suruh bunyi bunyi orang putih baru jadi. Ambil nama Nabi ni, tengok ni. belajar lah baca kitab ni. Masa kita memang laju tadi. Kita pun tukar gaya lima dah. Jadi sorang-sorang nama anak ni, tuan-tuan boleh baca. Uh, cuma kita nak ambil sikit-sikit lah. Macam Fatimah tu isteri pada Sayyidina Ali. Ruqayyah dan Ummu Kalsum dikahwini oleh Sayyidina Osman. Dua-dua ni Osman bila Ruqayyah meninggal, Ummu Kalsum pula kawin. Mana dia tak kawin serentak. Lepas kakak mati baru ambil adik. Ya, boleh gitu. Jadi ya, kita pun tak ada masalah. Contohnya orang ni kawin dengan seorang perempuan, kamu dia mati kakak dia. Jadi adik dia sanggup untuk jaga anak saudara, kawin. Ha. Jangan pula kata ambil hak tolak. Dah dah jeruh ada pun Zainab dia kahwin dengan Abdul As Ibnu Rabi' iaitu lah sepupu dia sepupu uh, sebelah mak dia anak kepada Halah adik Khadijah anak saudara Khadijah baik Nabi SAW mempunyai empat orang anak perempuan tanpa khilaf manakala anak laki-laki baginda ada tiga orang menurut pendapat yang sahih ha, jadi itu pendapat yang sahih baiklah kita berpindah kepada bapa dan ibu saudara bapa dan ibu saudara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amamuhu wa ammatuhu. Baginda Nabi sallallahu mempunyai sebelah orang bapa saudara, yang pertama nama Al Harith, anak sulung Abdul Muttalib nama Al Harith. Kemudian yang kedua nama Kusam. Qaf Sa tulis Qaf Sa Mim Kusam. Yang ketiga nama Az-Zubair bukan Zubair bin Awam tu lain. Tu birah dia Az Zubair. Yang keempat Hamzah. Ha, Hamzah ni masuk Islam. Yang kelima Al Abbas Islam. Abu Talib membela Nabi tapi tak Islam. Abu Lahab lawan terus Abdul Kaabah ini ha, tak ada cerita mana nama Hajl bukan Haji tu H-A-J-L Ha Jim Jimati Lam Hajr Nama Hajr Wa Dirar Dirar Ada kata nama Ghaidak Itu semua tu Nama-nama Pak Sedara Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Yang masuk Islamnya Hamzah dan Abbas Hamzah ni sebaya dengan Nabi Sebab Dia panggil Radik Radik tu dia menyusu sekali Dia menyusu sekali Kemudian Abbas lebih lebih besar sikit uh, Abah ni kerja dia jaga telaga zam-zam di Mekah selepas pada Abdul Muttalib tak ada kerja Abbas uh, suqya zam-zam dia lebih besar daripada Nabi 3 tahun lebih besar uh, 3 uh, tahun daripada Nabi SAW ada pun Adapun uh, ammatuhu mak saudara Nabi SAW 6 orang ingat nama Safiyah Safiyah ni aslamat Wahajarat masuk Islam dia dia hijrah ke Madinah dia ni ibu pada Az-Zubair Ibnul Al Al-Awam itu dia panggil kemudian yang kedua Atikah Atikah dengan Ain Atikah dikatakan di cerita Atikah masuk Islam dia yang bermimpi Nabi kita perang Wakil wa qissatuhah masyurah cerita dia masyur jadi kemudian Barrah nama Barrah. Nama mak-mak Nabi nama Barrah. Ada juga mak saudara dia nama Arwa, nama Umaimah dan Um Hakim. Umaimah dan Um Hakim, Um Hakim ni terkenal dengan nama Baida. Jadi ingatlah mak saudara Nabi ada berapa? 6 orang. Jadi kita ni dia ringkas tapi dia fakta. Jadi mudah kita nak hafal pelajar-pelajar kita boleh hafal yang maklumat ni insyaallah uh, azwajuhu sallallahu alaihi wasallam isteri-isteri nabi ada berapa orang ada sebelas sebelah orang isteri nabi yang pertama sayyidah khadijah nabi tak kahwin kecuali setelah khadijah wafat baru nabi kahwin yang kedua nama saudah yang ketiga aisyah yang keempat hafsah yang kelima Ummu Habibah tulis nama dia Ramlah Ummu Habibah Ramlah binti Abi Sufyan Yang ke enam Ummu Salamah nama dia Hindun Yang ke tujuh Zainab binti Jahshin Yang ke lapan Maimunah Maimunah ni Yang ke sembilan Juwairiyah Yang ke Safiyah Safiyah binti Huyai Tambah satu lagi dalam kurungan itu daripada Abu Anas sebab memang ada lagi Imam Nawawi tak sebut yang ni nama dia Zainab binti Khuzaimah. Zainab binti Khuzaimah. Jadi kita tambah sini. Imam Nawawi kata kami akan menyatakan biografi mereka insya-Allah. Mana dalam kitab dia tu? Dalam bila siapa tepat kha dicita cerita Khadijah. Siapa ke Zai cerita Zainab sebab kita oh, apa ni Tahzibul Asma' wal Lughat dia ikut abjad, ikut nombor. Cuma dia kedepankan cerita Nabi kerana kemuliaan Nabi sallallahu alaihi wasallam ataupun dia kedepankan nama Muhammad. Sebab ambil berkat dengan nama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tengoklah nota nota pentakik kata kesemuanya adalah sembilan orang setelah Khadijah. Yang mana Nabi kita salah wafat sebelum mereka wafat Baginda sallallahu alaihi wasallam tidak pernah berkahwin dengan wanita lain semasa hidup Khadijah dan Nabi sallallahu tidak pernah berkahwin dengan anak dara selain daripada Aisyah. Hak lain semuanya janda belaka. Kalau nak kalau kata Nabi kita ni bahasa jadi suka kahwin kita kata dak tengoklah. The, ada ada sebuah buku yang menarik nama dia Syubhat tulis ni boleh boleh bahasa Arab syubhat haula ta'addudi zaujatin nabi kekeliruan yang ditimbulkan sekitar isteri nabi kenapa nabi kita apa ni kita poligami nabi ta'addud buku ni ada terjemahan bahasa Malaysia beli ditulis oleh syekh mama ali as-sabuni sangat menarik sebab apa sebab dia jawab satu-satu fujah -satu. geng-geng orientalis geng-geng liberal hak peni pala ni kita jawab lah kenapa nabi kahwin orang ni kenapa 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 terjawab kita kena jawab kalau tidak orang uh, kata orang naik tocang puak-puak hak hu hak kerah kepala, tak setimo uh, apa ni uh, cita-cita lagu ni baiklah ada pun wanita-wanita yang pernah dicerai oleh Nabi SAW Semasa hidupnya maka kami tidak menyebutnya kerana banyaknya persisahan pendapat mengenai mereka. Jadi Nawawi kata sudah sebut lawak orang panggil wak pening kepala ya. Ada dalam kitab sirah kalau nak baca tapi kita pun tak nak tambah sebab bagi kitanya tak ada tidak ada value tak ada faedah yang besar. Kenapa kita mau cari cerita tu? Baginda sudah memiliki dua orang hamba wanita iaitu lah Maria. Maria Qibtiyah. Apa makna Qibti? Qibti itu kabilah. Ni ada setengah orang, -orang buah, buah nama anak dia Mariah Kibetiah. Jangan. Jangan buah nama Kibetiah. Mariah tak apa. Mariah nama. Kibetiah tu nama kabilah. Kabilah di Mesir. Untuk zaman lo ni. puak puan akbat. Kibeti di Mesir ni puak Kristian. Jadi anak kita kalau besar. Sebab ngaji di ngaji di Mesir. Mariah Kibetiah. Ini suka di Arab. anti ha, Kibetiah. Tak usah tulis lah. Jadi sama juga dengan Suwaibah tadi. Suwaibah Al-Aslamiyah. Aslamiyah, Aslamiyah tu Bani Aslam. Bukan nama dia. Nama dia Suwaibah. Halimah tu Sa'diyah. Sa'diyah tu Bani Sa'ad. Nama dia Halimah. Nah, itu kita kena belajar juga ilmu-ilmu buah -ilmu. nama anak ni. Kalau tidak, nama kabilah orang jadi nama anak kita. Oh, ni bahaya benar ni. Mariah Kibtiyah. Kibti ni puak-puak yang bukan Islam sekarang ni. Banyaknya Kristian. Di Mesela ni. Seorang lagi nama dia Raihanah binti Zaid. Ada mengatakan binti Syam'un. Kemudian Maginah merdekakan dia. Nah, Nabi kita lepaskan dia merdekakan. Uh, dia ni mari daripada Bani Nadir. Bani Nadir yang telah memeluk Islam. Jadi masuk Islam Nabi kita merdekakan tak ada hamba lagi. Jadi Mariah Nabi kita guna dia. Dan boleh anak Ibrahim. Diriwayatkan kepada kami dari Qatadah beliau berkata ruwina nah tengok nah, Imam Nawawi dia dia suka guna ruwina kalau tuan-tuan puan-puan dengan saya mengajar kita al-azkar semalam kita tak na. kata rawaina ruwina Imam Nawawi dia kata ruwina fi Bukhari ruwina kita. kalau riwayat kami riwayat tapi ruwina kita diriwayatkan oleh guru-guru kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam Tengok dia ni. Dia tu dia tu buat. Ruwina an Qatadah qala, kami diriwayatkan daripada Qatadah, dia berkata, Nabi SAW berkahwin dengan 15 orang wanita, menggauli 13 orang daripada mereka, pernah mempunyai 11 orang isteri dalam satu masa dan baginda sallallahu alaihi wasallam wafat meninggalkan 9 orang isteri. Maknanya isteri Nabi semuanya 11 orang. Yang meninggal di Mekah Khadijah, kubur dia di Ma'la. Seorang lagi Maimunah. Maimunah ni kubur dia duduk di 22 km dari Mekah kita nak pergi ke Madinah. Okay, kalau kita naik bas nak pergi Madinah, kita bagi tahu driver bas, aku nak ziarah kubur Maimunah. Dia akan break. Kita belah kiri jalan kita tu ada kubur dalam pagar gitu, dia tulis makbarah Maimunah. Situ. Kemudian Nabi kita wafat, 9 orang isteri di Madinah. 9 orang isteri ni dia letak setepak ya kubur. Kalau masuk dalam tengok dalam plan yang kita letak dalam kubur kubur bakek ni ada gambar makam isteri-isteri Nabi radhiyallahu anhu dia tak ada satu tempat. Nah ni dalam kitab kita ni ha, cari dirilah. Nah. Ha. Baik, kita berpindah kepada Al-Mawali. Al-Mawali maknanya hamba-hamba Nabi. Hamba yang dia merdeka, itu mana Mawali. Yang pertama sekali Zaid bin Harisah Zaid bin Harisani, ni orang oh, nombor satu sekali Bin Syarahil Al-Kalbi Abu Usama Yang kedua Sauban bin Bujdud ah ha, Pelik sikit Sauban ni lah hak kita selalu sebut Doa zikir lepas solat Nabi baca apa? Lepas hal -hal solat Nabi kita baca apa? Astaghfirullah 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 Allahumma antas salam Wa minkas salam Tabarak tayajul ikram ha, Kena baiki lah kalau hok baca panjang-panjang tu itu tak ada riwayat itu tidak sahih. Riwayat sahih riwayat Sauban. Jadi Sauban salah seorang daripada mawali yang berkhidmat kepada Nabi SAW Kalau dia riwayat itu memang kemah. Sebab dia duduk dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa Abu Kabsyah nama dia Sulaim. Dia pernah menghadiri peperangan Badar. Yang ketiga, yang keempat nama dia Bazam, Bazam, Bazam. Yang keempat Ruwaifah ruwai yang kelima qasir dengan sad yang ketujuh maimun yang kelapan abu bakrah yang kesembilan hurmus sepuluh abu safiyah ubaid sebelas abu salma yang kedua belas anasah yang ketiga belas syukran yang dikenali dengan nama salih ha, syukran ini diantara uh, oh, banyak lagi Panjang lagi nak ada 60 nama. Ha, bacalah tadi. Nah. Dari kalangan wanita pula, dari kalangan wanita Salma Ummu Rafi, Ummu Aiman dia panggil Barakah iaitu ibu kepada Usamah bin Zaid. Dan Maimunah binti Sa'ad Radwa Umaymah Ra'ihana Ummu Dumairah Maria, Shirin, Shirin itu adik-adik pada Maria dan Ummu Abbas, Ummu Abbas. Banyak daripada mereka yang telah disebutkan akan dinyatakan dalam kitab-kitab ini. Kitab dia kitab Nawawi dalam Asma al-Lughat. Mana-mana ustaz yang belum ada kitab ni beli. Cetakan baru yang ana beli ni tiga jilid. Apa ni Tahzibul Asmaul Lughat. Comel kitab ni. Alhamdulillah. Kita kata jazakumullah Khairah Imam Al Nawawi yang telah membantu kita dalam ilmu ini semalam bila kita keluar gambar anak duduk di perpustakaan pondok ni ada orang tanya dia kata terima atau tidak kalau nak wakah kitab untuk perpustakaan kita kata kita tak terima kecuali kitab yang latest yang terbaru kalau kita hok kolak rumah dia nak mari minta maaf dah hok kita kumpul lah ni di perpustakaan pondok ni kita cetakkan yang paling baru sekali keluar aja di Mesir tahun ni kita hantar duit ke Maulana di sana dia beli hantar mari. jadi tuan-tuan insyaAllah kitab tu sedang dikatalog sekarang ni sudah lebih daripada 10,000 ribu kitab sudah ada kalau siap ni kita panggil siapa-siapa mari rasmi kita akan buka kepada penuntut ilmu untuk belajar mari ngaji kitab buat kajian sini e, cuma pinjam tak boleh sebab kitab satu naskah kalau pinjam habis ya kitab kita Kalau ni tak payah pinjam Ramai talipu ada kasrek Ambil gambar buat klik Nah, insyaAllah Baik kita berpindah kepada Pembantu pembantu khadam Nabi Khadam Nabi ini bukan hamba Dia beza hamba lain Ini khadam Khadam ni orang biasa Orang biasa Yang pertama sekali khadam dia nama apa Nama Anas Anas bin Malik Anas ni orang yang paling apa di yang paling rapat dengan Nabi. Waktu waktu Nabi datang ke Madinah, Anas tu budak. Kanak-kanak. Jadi mak dia Ummu Sulay. Dia mari jumpa Nabi, dia kata ya Rasulullah, Anas khadimuka udumlah. Anas ni uh, saya serahkan untuk khidmat kepada Nabi, doakan dia. Gaya Nabi bila suruh doa dia doa lalu. Ya Allah panjangkan umur dia, ramaikan zuriat dia, banyakkan harta dia. Memang Anas ni panjang umur, zuriat dia pun ramai dan senang hidup dia radhiyallahu anhu. Ha nah, ketika waktu tu Waktu anak duduk tulis tesis tentang tentang Anas ni di Madinah, lahirnya Anas. Ah ha, tu sanak dia tu. Pasal apa nama Anas? Lahir Anas. Cuma kenapa jadi Madani? Madani itu sebab dia lahir di Madinah. Ada orang keliru dia kata ustaz pun nak main Madani juga. Kata lah. Madani kita ni sudah sudah 25 tahun dah. Yang lalu sudah Madani. Jadi tak ada tak ada kena guna sekarang insya-Allah. Madani kita berterusanlah agak-agaknya siapa ke siapa ke khimat pemmelakat bagi Abu Anah Amadadilah juga. Insya-Allah. Baik. Itu yang pertama Anah bin Malik, yang kedua Hindun, yang ketiga Asma binti Al-Haris Al-Aslami, yang ketiga Rabi'ah. Rabi'ah ni laki-laki ke perempuan? Laki-laki? Malaysia kalau Rabi'ah Kamu orang perempuan. Tak. makcik Rabi'ah. Tak. Rabi'ah bin Ka'al Al-Aslami. Dia ni salah seorang orang cerdik nak dengar kata sih? Sanggup tunggu siapa asa? Bila dia khidmat banyak ke Nabi, Nabi nak tidur dia ambil air letak untuk wudu. Nabi kita bangun nak tahajud senang. Satu hari Nabi tanya, "Ya Rabi'ah, sal." Meminta mu nak apa? Rabi'ah kata, "Bagi masa Rasulullah saya nak balik fikir." Dia tak minta selalu. Nabi ni ketua negara, patut dia minta lah projek-projek. Unta boleh satu satu ekor ke tak? Apa-apa projek. Dia balik mikir. Dia kata aku ni kalau aku ambil dunia, dunia akan pergi. Sama ada kita tinggal dunia atau dunia tinggal kita. Aku nak akhirat. Nak hak akhirat. Esok jumpa Nabi tanya. Ya Rabi'ah. Muna apa? Dia kata Ya Rasulullah ini as'aluka murafaqataka al-jannah. Aku nak minta menemani Rasul dalam syurga. Nak dekat dengan Nabi SAW. Cerit tak cerit Rabi'ah. Nabi kata, siapa ajar Tak ada orang ajar. Saya duk kalau saya minta dunia, minta unta, minta kambing, habis. Aku nak minta apa di akhirat esok. Agak-agaknya tuan-tuan, kalau jumpa dengan Nabi lah. No. Masa tu Nabi ketua negara, agak-agak kita minta ke apa? Minta tak cerdik ke, minta tak cerdik? Cerdik. Ya, Rabi'ah minta cerdik ni maka Nabi kata a'inni ala nafsika bika surati sujud ya rabi'ah bantu aku untuk meluluskan mu duduk dekat dengan aku di syurga esok dengan banyak sujud Allahu Akbar. boleh tuan-tuan kita ambil soal ini kita nak duduk dekat dengan Nabi ke tak sujud raja ke malah sujud raja paling tidak pun projek mega kita duduk, duduk siar hari-hari tu projek mega mampu milik apa dia projek mega Jaga solat sunat rawatib 12 rekaat satu hari satu malam. Jaga ke tak jaga? <tuk tuk> ah, tak apa dah <tuk> tu Jaga ke tak? Alhamdulillah, jaga. Ya. Allah bahagialah Rabiah. Nabi menerima permohonan dia tapi dengan syarat a'inni ala nafsika bika sujud, bantu aku meluluskan permohonan dia dengan banyak sujud. Allahu akbar. Allahumma ja'alna minas sajidin. Ya Allah jadikan kami ni orang jaga sujud, mana jaga solat. Yang fardu berjamaah yang sunatnya kita buat pagi petang siang malam. Mudah-mudahan kita dapat dengan dekat dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di akhirat nanti. Baiklah. Bola sudah ceritanya tak ada. Yang kelima Abdullah bin Mas'ud. Ialah orang yang memakaikan selipar Nabi. Abdullah bin Mas'ud ni bila Nabi buka selipar, dia pegang. Dia tak mana selipar? Dia pasal lengan ni. Ha. Sakut dia takut tinggal selipar Nabi dia tok sini. Dia dia saut sini. Jaga selipar Nabi. Tak sampai lagi atas kepala, sekak-sekak sekak lengan Ha. Yang yang mahu cerita ya tu. Jika Baginda soleh berdiri, beliaulah yang akan memakaikan selipar itu kepada Nabi. Jika Nabi duduk dia menanggalkan selipar, maka beliau akan mengambil selipar dan meletakkannya di sisi beliau hingga Baginda berdiri. Ada kata dia tok sini ada kata dia tak dia yang penting dia jaga selipar tak mahu orang ambil sebab dan kelebihan dia Allah cerita semula Payah ni, ni sakit banyak ni. nantilah insyaAllah kita cerita malam-malam anak kalau anak free anak duduk sama seorang dalam bilik tu tajuk dia hikayat Fiqhiyah hikayat Fiqhiyah ni banyak cerita-cerita sahabat yang yang pelik-pelik yang kita duduk bawa tu tengoklah dalam rakaman tu hikayat Fiqhiyah jadi Abdullah Mas'ud ni antara orang yang dapat kelebihan, Nabi nak pergi jumpa jin bawa dia. Dengar ke Nabi tu jumpa jin, Lailatul Jin dia bawa. Tu Mekah. Siapa dekat dekat nak jumpa jin, Nabi buat garisan pula gitu. Dia pula Ibn Mas'ud ijlis sunnah. Nabi kata duduk sini, mu jangan ke keluar. Kalau mu keluar, mu kena pijak ke jin. Ha. Jin ramah mari. Jadi Ibn Mas'ud duduk dalam dalam rekongan tu. Cara nak buat rekongan, cara nak baca. Orang tak mahu ikut daurah gini. Ha tu kena main ngadak lah. Baru boleh. Ah bagi murah-murah gini, ah habis kita. Kata Ibn Mas'ud, Allah jin ni kalau dia mari dia bukan duduk lawi kita ni, dia tenda Tek tek tek. Dia duduk apa gitu pokok dia. Nanti tuan tengok dalam tafsir suratul jin. Mana gambar dia? ada. Ada di luar. Kalau kita tafsir surah jin sini, Catatan tu telah dibukukan. Baca lah banyak cerita cerita pelik jin dalam tu. Wallahu Tak tahulah. pencatat cerita ke tak cerita tak tahu. Tapi cerita jin ni banyak. Nantilah kita kita wacana mula cerita jin. Baik, masuk mai. Yang keenam Uqbah bin Amir Al-Juhadi. Yang ketujuh Bilal Bilal Al-Muazzin. Yang kelapan Sa'ad hamba kepada Abu Bakar siddiq Yang kesembilan dia panggil Zu Mikhmar atau Zu Mikhbar dia adalah anak saudara Najasyi dan ada yang mengatakan anak kepada saudara perempuan Najasyi ha nah, mari yang ketujuh Bukair bin bin Sadakh Al-Laisi Bukair Bukair bin Shin Shaddakh Shin al Al-Laisi wa yuqalu Bakr ada kata Bakar dan Abu Zar Al-Ghifari Masyur Abu Zari dan Al Asla bin Syarik dan Muhajir Maula Ummu Salamah dipanggil Abu Samh. Radhiyallahu anhu itu semua nama-nama pembantu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sekarang kita berpindah kepada kutab. Kutab maknanya penulis, pencatat ataupun kerani, pegawai-pegawai pencatat. Al-Hafi Abdul Qasim dalam kitabnya Tarikh Dimashqi menyatakan jumlah mereka seramai 23 orang dan beliau meriwayatkan setiap satu dengan sanat yang beliau sanadnya. Insya-Allah kita cuba admin kita cuba cari. Tadi nama-nama uh, nabi kan. Ini uh, pencatat nabi pula. Mereka ialah yang pertama sekali Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, Umar bin Khattab, Usman Ali, Talhah, Az-Zubair, Ubay bin Ka'ab, Zaid bin Thabit, Muawiyah bin Abi Sufyan, Muhammad bin Maslamah, Al-Arqam bin Abi Al-Arqam. Aban bin Sa'ad al-As bin Sa'id al-As dan saudaranya Khalid bin Sa'id Thabit bin Qai Hanzalah bin Rabi' Amlullah bin Al-Arkam Amlullah bin Zaid Abul, Abul Al-Ala al bin Uqbah Al-Ala Ain Lam Alih Hamzah tak baca kalau tak kukurum ini cerita dia apa Al-Ala Alif Lam Ain Lam Alih Hamzah Al-Ala bin Uqbah Al-Mughirah bin Syubah dan As-Sijil As-Sijil uh, ada lagi tambahan kata Syarah bin bin Hasanah ini di antara kutab penulis-penulis uh, wahyu ataupun apa, apa tulisan bila Nabi kita suruh tulis dia tulis Wallahu alam itu 20 orang Fi rusulhi kita berpindah kepada rusul Rusul ni maknanya utusan Orang-orang oh, oh, tak oh, Nabi kita hantar suruh jumpa orang ke suruh maklum pada orang. Kalau kita kira lo ni dia panggil postman. Postman Nabi ni siapa dia? Nabi kita pernah menghantar Amr bin Umayyah Ad-Damri kepada An-Najashi. Dia bawa kitab Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu beliau mengambil surat Rasulullah dan meletakkannya di atas mata. Beliau turun dari singgasana kemudian duduk di atas tanah an najasi memeluk Islam ketika Ja'far bin Abi Talib datang kepadanya dan beliau benar-benar beramal dengan ajaran Islam. Tadi kan najasi mati tadi, Nabi kita solat jenazah ghaib di di Madinah. Baginda mengutus seorang sahabat nama dia Dihyah bin Khalifah Al-Kalbi membawa surat kepada Her Herakla Hercules pemerintah Rom. Ha, ini dia panggil wakil Nabi. Nama dia Dihyah. Sebab apa Nabi kita pilih Dihyah? Dihyah ni orang comel. Malaikat Jibril kalau mari jumpa Nabi dalam rupa manusia, dia rupa Dahyah. Jadi kalau kata nampak Dahyah masuk rumah Nabi tu, malaikat tu. Baginda juga mengutuskan Abdullah bin Huzaifah As-Sahmi kepada raja Parsi. Dia panggil apa dia? Parsi nama apa raja dia? Eh? Kisra. Kemudian Hatib bin Abi Baltaah Al-Lakhmi diutus kepada Muqawqis raja Mesir dan Iskandariah raja sebut berkata utusan yang baik dan beliau hampir memeluk Islam beliau menghadiahkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam Maria al-Qibtiyah dan saudaranya Sirin lalu Nabi menyerahkan Sirin kepada Hasan bin Sabit dia tak lihat jaga dua beradik tak seorang boleh Baginda seorang mengutuskan Amr bin Al-As kepada dua orang raja Oman lalu kedua-duanya memeluk Islam Kedua-duanya menyerahkan kuasa kepada Amir Untuk menguruskan zakat Dan menjadi qadi di sana Ini Islam Islam ni kalau kita pergi Mana-mana negeri Kalau raja dia masuk Islam Dia kekal jadi raja Cuma pendakwah ni akan jadi qadi Jadi hakim Jadi mufti di sana Tapi kalau dia lawan Kita lawan Baginda mengutuskan uh, Salit Sin Lam Yata Salit Salih taw dengan Ta bin Amru al-Amiri ila al-Yamamah. Nabi kita hantar Syuja bin Wahab al-Asadi kepada Raja Ghassan, Raja Balqa di Syam. Nabi mengutuskan Al-Muhajir bin Abi Umayyah al-Makhzubi kepada Al-Haris al-Himyari. Himyari biasa di Yaman ni. Nabi mengutuskan Al-Ala bin Hadrami kepada Al-Munzir bin Sawah al-Abdi, Raja Bahrain dan Nabi kita menghantar Abu Musa al-Ash'ari dan Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu ke pelusuk wilayah Yaman. tamaklah dia punya nama-nama rasul. Sekarang kita berpindah kepada al-muazzinin. Juru azan tu bang. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam memiliki empat orang muazzin. Muazzin dia empat orang. Bilal bin Rabah, Abdullah bin Ummi Maktum di Madinah, Abu Mahzurah di Mekah dan Sa'ad Al-Quraz Al-Quraz Qaf Ra Zah Al-Quraz di Quba biografi mereka Nawawi dia kata nama-nama dia akan disebut dalam kitab nanti cari kita asal baiklah kita berpindah kepada Umaruhu wa hajjatuhu wa ghazawatuhu wa sarayah oh, umrah Nabi berapa kali Ha nah, dengar ni, berapa kali Nabi kita pergi umrah? Boleh jawab ha ni kemah. Dan haji Nabi berapa kali? Ghazawa, peperangan Nabi berapa kali? Saraya, saraya ni hok Nabi hantar tentera, Nabi tak pergi berapa kali? Kita tengok. Disebut dalam as sahihah ini, Bukhari Muslim bahawa Nabi salah mengejarkan umrah sebanyak 4 kali. Berapa kali umrah? 4 kali setelah hijrah belum hijrah tak kira kita kena hijrah 4 kali dan baginda sallallahu alaihi wasallam tidak pernah melakukan melaksanakan haji kecuali sekali saja dia panggil hajjatul wada haji yang terakhir pada waktu itulah nabi sallallahu alaihi wasallam memberikan khutbah perpisahan kepada umat manusia pada tahun yang 10 hijrah kalau tuan-tuan nak tengok teks khutbah ambil dalam buku kita ni Mekah Mekarramah ana dah tulis dah khutbah Nabi di Arafah dalam Hajatul Wada banyak pengajaran dia dan banyak iktibar setiap tahun kita pergi Mekah kita duduk sarah khutbah ni di Arafah nah, insyaAllah Nabi SAW menghadiri Ghazwah sebanyak 25 kali 25 kali inilah pendapat yang masyhur. iaitu pendapat Musa bin Uqbah, Muhammad bin Ishaq, Abu Maksyar dan para ulama sirah. Ada juga yang berpendapat 27 kali. Abu Abdullah Muhammad bin Sa'ad dalam tabaqat menukirkan ittifaq ulama bahawa Nabi salah terlibat dalam peperangan sebanyak 27 kali. Sementara Saraya sebanyak 56 kali. 56 kali dalam masa 10 tahun. Maknanya 5 kali setahun. Ke bawah. 5 kali. Apa kali setahun? 5 kali. Perang 27 kali dalam masa 10 tahun yang pentingnya Nabi tak duduk dia dia berperang masalah kita lah kebanyakan peperang yang besar di bulan Ramadan kita bulan Ramadan duduk macam dia nak tidur ajak ke ajak kita daruf tak apa nak mari ah oh, penat. ada ulama berapa dapat Nabi SAW tidak berperang melainkan dalam sembilan ghazwah hon besar badar uhud khandak bani quraizah Bani Al-Mustalik Khaybar Fathu Makkah Hunay Dan Ta'if Sembilan kali ni memang konfor lah Nabi kita ada situ Ini berdasarkan pandangan yang mengatakan bahawa Pembukaan kota Mekah adalah penalukan secara paksa Diriwayatkan juga baginda saya berperan di Wadi Al-Qura Al-Ghabah -Al Dan Bani Nadir a'lam. Panjang pula cerita tu Eee uh... Wadi Al-Qura ni dekat dengan Madain Saleh. Madain Saleh ni dekat dengan orang kaum Samud. Orang yang gi duk healing-healing lah ni Madain Saleh lah ni. Ada Boleh kalau kita masuk tempat orang kena laknat. Jadi panjanglah cerita pula. Kita mengatakan kita tak galak orang pergi. Tapi kita tidaklah larang orang pergi. Baiklah. Mai hok ni hok ni hok. Hok tu yang suruh kita belajar sungguh-sungguh ni. Panjang weh. Kita buat ceramah suku lah ni dah. Takut tak ada Akhlak Nabi SAW Baiklah kita ambil separuh daripadanya Sebab malam ni kita akan sambung tajuk ni Akhlak Nabi SAW ialah Orang yang paling dermawan Dan bertambah-tambah kedermawannya pada bulan Ramadan Nabi ni dunas sangat pemurah Ada orang kata Nabi tak payah zakat Kaji dengar Kaji dengar orang kata Nabi tak payah zakat Kau tak kaji dengar Pasal apa tak payah zakat? Duit orang siapa habis lalu. Nak payah zakat macam mana? Kita ni duit tak habis-habis. Hari-hari duk belek kat tengok account, 2 juta, 3 juta, sedekah dak? Ha, penat. Ha. Allah, kalau payah. Nabi tak ada nak bagi zakat sebab apa? Siapa pagi ni petang habis. Allah, bagi belakang duit dia. Tak ada nak zakat. Baginda ialah orang yang paling baik fizikal dan akhlaknya, paling pemurah, paling harum baunya, paling sempurna akalnya, paling bagus pergaulannya, paling berani, paling arif tentang Allah dan paling takut kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi sifat-sifat Nabi ini sangat cantik. Rasulullah sallallahu alaihi tidak pernah marah dan tidak membalas dendam kerana kepentingan diri. Nabi salah hanya akan marah jika hak Allah dilanggar. Ketika itulah baginda marah dan tidak ada suatu pun yang dapat menghentikan kemarahan baginda sehinggalah dapat baginda dapat menegakkan kebenaran jika dia marah maka dia akan berpaling dan berang ah, marahlah sebabnya bila orang mari buat salah muruh mereka muka nabi nabi kita naik atas mimbar Mabak. Ah, Jadi jadinya dia dia akan marah dia akan larang itu dipanggil gaya nabi tapi dia tak maki orang tak ada maki orang kutuk orang tak ada jadi kata di Aisyah akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam seluruhnya al-Quran. Kana khuluquhul Quran. Baik, oleh kerana tajuk akhlak ni kita banyak dah dengar ceramah. Tuan-tuan lagi ceramah mana pun kita cerita akhlak Nabi belaka. Jadi kita nak ambil hak fakta ya. Dah. Boleh ya? Insya-Allah. Kita berpindah ke muka surat 57. Ha nah, nampak cerah sikit mata bunyi 57 dah. Tu. Nah. 57 mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam mukjizat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini bagi pelik ni. Kita nak dengar pelik-pelik hari. Apa dia mukjizat? Mukjizat ni benda ajaib yang Allah beri kepada Nabi sallallahu itu panggil mukjizat. Benda ajaib yang Tuhan berikan Nabi. Rasulullah sallallahu memiliki mukjizat-mukjizat -mu dan tanda-tanda yang nyata yang mencapai ribuan dan cukup masyhur. Di antara yang paling besar sekali Al-Quran. Quran hak mau besar sekali. Sebab apa Quran besar? Sebab Quran sampai hari kiamat dia jadi mukjizat, tak ada siapa boleh lawan, tak ada siapa boleh challenge, tak ada siapa boleh boleh cabar. Siapa dia cabar Quran? Tulis tuan-tuan satu kaedah. Anda duk perhati tengok. Siapa dia cabar Quran, orang ni akan tercabar. Dia akan masuk Islam. Ataupun dia lagi jahat. Na'udzubillah pencabar-pencabar Quran. Contohnya ada seorang pencabar ni nama dia Gary Miller. Gary Miller ni orang Kanada, orang putih. Kerajaan dia bagi grant untuk cari kelemahan Quran. Dia pun kaji. Kaji-kaji setahun tak jumpa gapo. Akhir sekali Gary Miller telah bertukar nama dia kepada Abdul Ahad. Allahuakbar, masuk Islam dia sebab kaji Quran. Kita kata siapa dia cabar Quran Dia akan tercabar sama dia masuk Islam Atau dia mati lagi jahat Dua tu ya Atas dunia ni sama ada dia jadi baik atau jadi jahat Hak dia dia tak ada Allah Akbar. Baiklah kita pindah ke muka surat 58 Imam Nawi kata Saya akan bawa beberapa contoh makjizat Yang pertama bulan terbelah Terbelah bulan uh, Iqtarabatis sa'atu Wan syakkal kamar Belah bulan Berlaku dah air memancar dari jari Nabi. Air tak cukup, Nabi tak jari dia dalam dalam bekas, so, keluar macam air. Itulah air mineral yang paling berkat dalam dunia ni, air yang keluar daripada jari Nabi sallallahu Tapi ada ke air tu? Tak ada dah. Ha, ni orang okay, duk cari telaga di Madinah. Habis telaganya korek, dia kata penuh Nabi mari binus sini. Penuh mari Nabi ludah sini, kata tak sah lah. Gi cari air Zamzam ya selesai masalah. Duk cari hop lelak manusia le ni pergi Madinah. Jadi pergi mari nyari benda-benda hok. -benda ni yang... hok jahit. Yang ketiga memperbanyakkan air dan makanan. Ini jalan cerita kambing jabe kan. Saya kau anak kambing makan seribu orang. Makanan bertasbih. Pokok kurma menangis. Cerita hok ni pula. Ha, kau nak dengar. Mula Batu mengucap salam. Kaki kambing beracun berkata-kata. Pagi tadi kita cerita dalam tafsir tadi bagaimana orang Yahudi di Khaibar dia racun Nabi Nabi tanya dia "Meracun aku?" Dia mengaku. "Ya," dia kata. Nabi kata, "Kenapa?" Dia kata, "Kalau kamu Nabi, mu tak akan terkesan dengan racun. Kalau mu tak Nabi, kami rilek. Matilah Musa sama masalah." Nabi, noh, dia jawab lagu tu. Kau Yahudi. Betul ke dia? Maka Nabi kita, tapi ingat, kesan racun Nabi makan tu, walaupun Nabi tak sempat telan, Nabi kata, ketika Nabi nak wafat, Nabi kata, Haza awan in, abari. sekarang ni, orang aku yang terkena racun di khaybar dulu, hampir putus sekarang. Itu kejahatan Yahudi, membawa kepada kewafatan Nabi SAW. Dia racun tahun yang ketujuh, Nabi wafat tahun yang ke 11 tapi kesan racun itu masih ada. Ha, kalau nak cerita hak Yahudi jahat, banyak lagi lah kita cerita. Mari kita jalan. Pokok berjalan ke arah baginda. Ada ha, dia panggil masjid sejarah. Ada dalam buku buku tu ada. Berkumpulnya dua pokok yang berjauhan lalu kembali semula ke tempat asalnya. Nabi nak buang air. Eh, tak ada tempat nak duduk. Jadi pokok lagi lindung. Kambing yang sudah tidak mengeluarkan susu. Mengeluarkan susu. Nabi kita pegang susu dia. Jadi bekok. Keluar susu. Mengembalikan mata qatadah an-nu'man yang tercabut dalam peperangan Uhud. Eh, dia kena senjata, keluar mata dia. Pop. Orang nak cabut, dia kata, eh, tunjuk Nabi. Bila tunjuk Nabi, Nabi kita ambil mata ni, masuk balik. Lesik dia panggil, Lesik. Masuk balik, Nu'man kata dah, Nu'man kata, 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 aku tak tahu mata mana yang yang sakit. Pulih terus. Ha, itu mu'jizat Nabi SAW. Nabi meludah pada mata Ali yang sedang sakit, sembuh waktu itu juga. Baginda juga pernah mengusak kaki Abdullah bin Atik, dan ianya juga sembuh dengan segera kita kata semua mukjizat itu sudah tidak ada yang ada depan kitanya al-Quran kenapa dok cari benda pelik orang, orang pergi cari Madinah cari sunnah nabi dia pergi cari telaga hok lama-lama duduk korek situ buat apa ha baginda salah pernah memberitahu tentang tempat tumpasnya mati kaum musyrikin ketika perang badar jadi masa nak perang badar nabi atur tentera nabi kata haza, masra fulan orang, -orang ni mati sini orang, -orang ni mati sini sebut Abu Jahal sini siapa situ oh. mau memang, memang, memang berlaku apa yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam uh, baginda sallallahu alaihi wasallam memberitahu baginda akan bunuh Ubay bin Khalaf Ubay bin Khalaf ni terlalu jahat dia duduk gosok kuda dia Mekah bila jumpa Nabi dia kata Muhammad aku akan bunuh kau Nabi kata la bal ana aqtuluk aku akan bunuhmu sebab dia terlalu nabi ni tak bukan jenis bunuh orang orang barak orang jahat ni duk buat kata-kata bahawa nabi sallallahu alaihi wasallam ni apa ni Islam ni naik dengan pertumpahan darah kita siasat berapa ramai orang kafir mati berperang dengan nabi sallallahu alaihi wasallam berapa ramai daripada 10 tahun nabi perang 67 kali perperangan apa campur campur semua tu kata 65 kali peperangan Nabi sallallahu alaihi wasallam campur dengan Syariah dalam masa 10 tahun berapa ramai orang mati. Cuba buat senarai. Dalam perang Badar 70. Dalam perang Uhud Islam pula 70 mati. Orang kapi mati sikit. Dalam perang Azab berapa orang yang mati? Dalam pembukaan kota Mekah eh hey, ratus yang mati. Ni perang dunia ni sekali dia bom berapa ribu orang mati tapi orang putih punya celaru Dia kata Islam naik dengan pertumpahan darah Kita kata itu satu penyelewengan sejarah yang dibuat oleh orang kapi Jangan terperangkap kita dengan mainan mereka Punuh kalau kita terperangkap Punuh atau tak punah? Punuh ha, Kita buat Pelajar-pelajar Pelajar-pelajar ada kajian Kita buat Sepanjang 10 tahun Nabi kita memerintah 65 kali peperangan yang berlaku Berapa orang orang kapi yang mati dan kalau Nabi kita bunuh. Bunuh pun sikit lah. Ya. Ubay bin Khalaf tadi. Dalam peperangan Uhud, oh, dia jahat sangat. Dia tengok Nabi terdah. Tentera Islam tak ada. Dia dia terkai nak masuk. Sahabat kata, aku tak tahu. Bila Nabi ambil pedang, sahabat, dia cocok di tengkuk. Tengkuk siapa? Ubay bin Khalaf. Perang. Calah sikit. Padahal kalau dia tak mati. Oh dia balik ke tempat kuris Amut, amut Mati dah aku, mati aku Pok dia kata eh hey, apa pelikmu ni Baru lu calon sikit mati dah Amut Dia kata aku mati Sebab Muhammad bagi tahu aku di Mekah dulu Bal anak aku tahu Aku akan bunuhmu Allahu Akbar Itu mu'jizat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Baiklah Allahu Akbar Banyak lagi ni Kita skip sini Kita pergi ke Tajuk lain pula kuda, unta dan senjata baginda. Ha. Kita nak tahu kuda Nabi apa ekor ada. Dan hari ni hari fakta. Cerita fiqh sirah kita cerita lain pula insya-Allah. Nabi sallallahu alaihi wasallam memiliki beberapa ekor kuda. Ha, berapa ekor kuda dia ada? Kuda yang pertama nama dia As-Sakbu. Tulis alif lam sin kaf ba bekas mati as-sakbu nama dia nama dia as-sakbu muka dan kaki kuda ini berwarna putih serta pantas berlari as-sakbu nah, lepas ni boleh habis kereta hok comel-comel tu gitu ham as-sakbu habis sempurna dengan nama nabi kalau kereta hok buruk-buruk tak salah malu ke nabi ya gora tu jangan marah dah tulislah kereta apa dah kita ada hok tu tulis hok tu nak kata ke mana jangan nak marah pula ah ini adalah kuda pertama yang digunakan Baginda untuk berperang. Ah, kudah kena, kena came sikit ni. Oh, kuda-kuda hebat-hebat sikit Asakbu. As kuda yang kedua nama dia Sabhah, Sin, Ba, Sab Ha ta. Sabhah. Sabhah. Iaitulah kuda yang tidak mampu ditandingi kepantasannya. Oh, kuda Nabi ni laju-laju lah dia Baginda. Dia lima so dia. Kuda yang ketiga nama dia Murtajis. Murtajis. Iaitulah kuda yang baginda beli Rasulullah dan beli dari seorang badui Dan jual beli disaksikan oleh Khuzaimah bin Sabit Panjang ni cerita ni Malah dah cerita tak habis uh, Yang ketiga apa ni Sahal bin Sa'ab kata Rasulullah memiliki tiga, tiga ekor kuda Dia kata Sahal kata ada tiga ekor kuda Nabi Boleh jadi dia tak kumpul semua satu nama dia Lizaz dengan Zai la lam za'i ali za'i lizaz satu lagi nama dia Azurib az za' ali lam zaraba Azurib. Az yang ketiga nama dia al-luhaif ali lam lam ha yafa al-luhaif al-luhaif ha tiga nama ada yang mengatakan al-lujaj dengan jim ada pula yang menyebutnya annuhaif banyak nama dia ni. Ha. Adapun Lizaz, Lizaz kuda ini dihadiahkan kepada Nabi oleh Muqawqis raja Mesir. Al-Luhai pula dihadiahkan oleh Nabi oleh Rabi'ah bin Abu Al-Bara. Lalu lalu baginda membalasnya dengan seekor unta. Manakala Az-Zarib pula dihadiahkan oleh Farwah bin Amru Al-Juzami. Nah, ya, jadi nama-nama orang tak apalah. Kita tak nak detail, kita nak ambil nama dia ya. Haa. baginda juga sallallahu alaihi wasallam juga mempunyai kuda bernama Al-Ward yang dihadiahkan oleh Tamim Ad-Dari. Nabi memiliki bagal. Ha, dengar ada bagal tadi kan. Nama dia Dul Dul. Eh, cuma nama bagal. Kalau anda ada motosikal gini tulis Dul Dul. Ha. Motosikal apa nak naik bagal dah. Bagal nama Dul Dul. Yang biasa ditungganginya ketika bermusafir. Ha, kena motor besar ni. Tak boleh main motor saman. Nah. Dengar ni cerita. Bagal ini masih hidup setelah kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga usianya tua dan giginya luruh. Hei, tua orang tabuk gigi. Maksudnya tak ada klinik boleh bagi gigiplesu. Baginda selalu menggauli gandum sebagai makanan untuknya dan bagal ini mati di jambur. Ah, ya Allah Tuhan. Yani bagal, berkatlah bagal tu. Munggu naik Nabi ke? kita berpindah pula kepada unta pula ha. baginda salah mempunyai unta yang dikenali dengan nama al al azba al lam ain dad ba alif hamzah al azba al azba boleh tu dah ada juga nama dia al jad'a jin dal ain alif hamzah al jad'a al jad'a -Jad -Jad dan al qaswa Biasanya uh, demikianlah diriwayat kepada kami dari Muhammad bin Ibrahim At-Tamimi bahawa tiga nama ini untuk tiga nama ini untuk seekor unta ya? Unta satu tiga nama. Nama mana nabi tak banyak tak banyak tak banyak unta. Begitu juga pendapat ulama lain ada juga yang berpendapat nama-nama ini untuk nama tiga ekor unta. Tetapi yang masyhur yang nabi kita gunanya qaswa. Sebab qaswa ni Hok Nabi dihaji dengan Qaswa. Ha, dalam hadis Jabir, Faraqibal Qaswa. Nabi kita naik Qaswa, nama unta dia. Unta Qaswa. Hok Nabi kita pergi, pergi haji itu nama dia unta dia Qaswa. Wa lahu himar, Nabi kita ada donki, bapa ekor pula donki. Mempunyai keldai yang bernama Ufair. Ah, ha, cuma dia ya, pula nama keldai ni. Ufair. Bukan nama orang kan. Kemudian ada juga nama Rufair dengan dengan Ghain, Rufair. Uh, ulama bersepakat bahawa bahawa penyebutan ini Rufair adalah salah. Yang betulnya Ufair mati ketika Hajjatul Wada'. Ah, pergi Mekah juga dia. Pada satu ketika Nabi salah pernah memiliki 20 ekor unta yang mempunyai susu dan 100 ekor kambing. Selain itu baginda pernah mempunyai 3 tombak, 2 busur dan 6 pedang antaranya Zulfiqar ia retak mata pedangnya semasa perang Badar dan pedang inilah baginda lihat dalam mimpi ketika ghazwat Uhud. Nabi kita masa nak pergi Uhud, Nabi kita mimpi pedang dia sumbing. Al-Baqarah saya kau lembu besar di sembelih. Nah, kemudian Nabi kita masuk tangan dia dalam baju si. Jadi ketika itulah di di apa ni ditakwilkan mimpi Lembu besar di sebelah Ramai sahabat mati Syahid 70 orang mati Pedang dia tadi Sumbi Orang yang terdekat dengan dia mati Syahid Siapa dia? Hamzah Dan apa ni Tangan dia masuk dalam ni Mana Madinah terkawal Tidak di Tidak di, di oleh Quraisy. ha, nah, Cerita Mari kita Itu nama pedang Baginda juga memiliki dua baju perang dan perisai, cincin, mangkuk yang tebal diperbuat daripada kayu bendera hitam bersegi empat daripada kain bercorak loreng hitam dan putih serta panji putih ada kata riwayat hitam ketahuilah bahawa ha, nah, dengar ni enggak pun awal nak kata ketahuilah bahawa hal ahwal sirah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa-apa yang dianugerahkan Allah kepada baginda dan segala peninggalan yang ditinggalkan oleh Nabi kepada sekalian alam adalah tidak terkira dan tidak mungkin disebut satu persatu. Apatah lagi dalam kitab ini yang disusun untuk menunjukkan sekelumit daripada nama-nama tokoh dan perkara yang berkaitan dengannya, apa yang telah disebutkan hanyalah isyarat pada apa yang tidak disebut. Hal ini kerana tujuannya adalah untuk memuliakan kitab ini dengan mengemukakan sebahagian daripada hal ahwal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam kitab ini. Itu kata Nawawi cuma ada lagi ada ada lagi apa ni. Mana kalau kita tengok barang-barang nabi, banyak ke sikit? Pedah 2 3 bilah. Bagaimana kita nak boleh fikir hari ni macam-macam tempat ada pertunjukan. Uh, uh, dia panggil apa ni? Galeri expo barang-barang nabi. Ah sebab itulah bila ada orang bawa barang nabi nak tayang barang ni di sini kita siasat tengok dengan kata surat siji hok dia mari tu siji mengesahkan benar tu setelah kita semak dengan pegawai muzium di Mekah dia kata hadza kadzab bohong menipu ya jadi kita hati-hatilah tuan-tuan jangan mudah mudah percaya oh ni ramuk nabi ana di Mekah di haji kita ni ada di haji kita mau tahun 90 ni mana dah sahabat lama dah kita pergi ke, ke hotel nak pergi ceramah Jemaah di kita dia pergi botol Pergi botol air Air, kos, air kosong Nampak apa? Ada kiai tu nak pergi celup rambut Nabi Kata berapa ya sekali celup Jadi kita nak percaya bukan mudah lah Tak usah duduk mudah percaya lah kita Kalau mari hak Nabi Hak Nabi, hak Nabi tu Banyak kan bagai Nabi ni Dah lah tak banyak Sahabat-sahabat pula bakhil Apa dia bakhil? Contohnya orang ni ada rambut Nabi Orang ni ada kayu sugi. Orang ni ada ni. Semuanya berpesan. Kalau aku mati. Letak sekali lekai kayu kapan. Jadi kalau dia mati kak. Rambut jadi. Anak dia letak dari kayu kapan. Dalam kayu pesan. Nak panen sekali dengan dia. Jadi kalau kita kata banyak lagi. Nak muzium-muzium. Nak pameran-pameran. Hak -pameran, ada tu bukan. Hak nabi. Replika. Replika. Pakat pergi gosok. Gak apa dia boleh. Boleh piti teke. Hati tak lah, boleh. Hak lain tak boleh tak. Jadi hati-hatilah tuan-tuan. Banyak skema hari ni. Orang guna nama nabi yang sebenarnya tak sahih daripada nabi sallallahu alaihi wasallam baiklah uh, kita berpindah kepada khasais khasais ni ciri-ciri keistimewaan nabi sallallahu alaihi wasallam ciri keistimewaan apa dia ciri keistimewaan ha dengar ni kata Nawawi rahimahullah ini satu tajuk yang menarik kebiasaan ashab ashab ni mana ulama mazhab syafi'i kalau nawawi kata dalam kitab dia qala ashabuna itu maksudnya ulama mazhab syafi'i ni terjemah terjemah kitab apa ni kitab semalam azkar berkata sahabat baik kami apa dia nya terjemah itu istilah eh penerjemah ni pun boleh tahan juga pada tu anak, kalau ana baca kitab terjemah kita Arab mesti ada depan kita tak yakin tak faham kadang-kadang. Tengok nama-nama benda ada kan. Khoksa, Shin. Tak ikut Rumi ni rasa pah kita pun anak ni. Ha, nah, jadi kita baik. Qala Nawawi. Kebiasaan, kebanyakan ashab kami, ulama-ulama mazhab kami. Mereka akan menyebutkan pada awal kitab nikah. Kerana keistimewaan baginda SAW dalam pernikahan lebih banyak daripada selainnya. Ha. Selain telah menghimpunkannya dalam kitab saya telah menghimpun dalam kitab Raudatul Talibin Alhamdulillah kita ini tidak bertujuan untuk menghuraikannya secara panjang lebar Tetapi saya akan mengisyarakannya kepada beberapa maksud nah, Nawawi kata kalau mau nak panjang Pergi cari dalam kitab uh, Kitab Raudah. Dan untuk maklumat para pelajar Kitab khasa isu Nabi ini banyak Yang paling elok Kitab yang anda terjemah tu Bidaya sul fi tafdili rasul Kitab itu ada 41 kelebihan Nabi Semua hadis sahih jadi anak terjemah penerbit tulis 41 kelebihan Nabi. Ha, kita dah wacana dulu sini dulu. Berapa tahun dah belum banjir lagi wacana. Nah, wacana belum banjir lagi. Insya-Allah kita kena wacana semula pula. Sebab generasi baru ni tak tahu banjir, tak tahu ke ada ni. Nah, kena hidup balik insya-Allah. Nah. Kemudian uh, Imam Suyuti tulis Al-Khasa'isul Kubra ada 400 ke kelebihan Nabi tapi capu, sahih uh, tak sahih. dan ada ulama baru tulis khasaisul mustafa alhamdulillah kita ni anda dah baca dalam bulan makluk beberapa tahun lepas ada 20 siri kuliah tengok dalam kuliah tajuk dia ciri keistimewaan nabi kita baca sepanjang bulan rumil awal alhamdulillah khatam itulah usaha kita kepada tuan-tuan nak tunggu terjemah memang tak jadi kita baca baik kita pergi kepada setakat mana yang sempat yang pertama menurut ulama syafi'i lain kali penterjemah ni tukar terus lah. Ashab kami ni payuh tu. Menurut ulama mazhab syafi'i. Gitu senang. Keistimewaan Nabi ada empat jenis. Pertama. Kewajipan yang dikhususkan untuk Nabi. Hak ni ni. Allah kata untuk Nabi saja. Ha. Menurut para ulama. Hikmahnya adalah untuk merapatkan. Dan menaikkan baginda s.a.w. ke darjah yang tinggi. Tidak ada ibadat yang dilakukan oleh seorang hamba Kepada Allah lebih daripada ibadat yang diwajibkan oleh Allah ke atas mereka seperti yang ditegaskan dalam hadis sahih. Imamul Haramain menukilkan daripada sebahagian ulama Syafi'i bahawa pahala fardu melebihi amalan sunat melebihi 70 darjah bersandarkan pada hadis tersebut. Ini untuk Nabi khasais. Antaranya solat duha, ibadat korban solat witir, tahajud, bersiwak dan bermesyuarat. Yang sahih menurut ulama Syafi'i ialah semua yang wajib itu bagi semua itu wajib bagi Nabi. Ada juga mengatakan sunat. Kalau kita sunat, hak Nabi wajib tahajud ni. Tapi dia wajib bagi dia kita sunat bagi dia Mujurlah kalau kita kalau kita wajib juga agama hak tak mai tahajud. Ya. Baik. Kita berpindah kepada ciri yang kedua. Ah. Ha, ah tak leh tak boleh, Tak boleh langgar. Kita pergi ke muka surat 74. Menarik sini. Muka surat 74. Antara bab ini yang berkait dengan perkahwinan ialah Nabi SAW diwajibkan untuk memberikan pilihan kepada isteri baginda sama ada berpisah dengan baginda ataupun memilih tidak. Ha, jadi boleh. Boleh nak boleh, boleh dibenarkan untuk bercerai kata-kata. Sebagian ulama kata Memberi pilihan ini hanyalah sunat tetapi yang sahihnya ada wajib. Satu. Ada lagi. Kemudian Mana kita nak wayaknya? Ah, tak boleh. Pergi 70 net. Hok ni ni masalah isteri Nabi ada masalah. Boleh ke tidak mereka bercerai atau tidak? Kita tak sambil itu, kita ambil yang kedua. Ambil yang kedua tadi. Muka surat 76. pengharaman yang dikhususkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam orang lain tak boleh nabi haram ke macam mana contohnya tujuan pengharaman ini ialah agar nabi mendapat lebih banyak pahala apabila menjauhinya iaitu terbahagi kepada dua bahagian yang pertama selain daripada pernikahan lain daripada perkahwinan dalam bab kahwin antaranya ialah bersyair menulis dan menerima zakat Nabi tak tidak dibenarkan bersyair. Hai, eh, tadi ada ayat ada hadis tadi. Tengok muka surat jawab Nabi kata, "Labbaik ka innal 'aisha aiful akhirah." Nabi baca dua dua bait tu ya. Kalau kata nak bersyair macam Hasan bin Sabit, Nabi tak buat. Satu. Nabi tak menulis. Dia pakai penulis dia ada 23 orang tadi. Dan Nabi tak dia ambil zakat untuk dia. Terima sebagai wakil tak apa. Ambil zakat untuk dia ada pun menerima sedekah ada dua pendapat bagi Imam Syafi'i pandangan yang paling sah adalah haram bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam satu yang kedua makan sambil bersandar makan bawang merah bawang putih dan bawang besar maka semua ini dimakruhkan ke atas Nabi tidak diharamkan menurut pendapat yang sah jadi dia panggil ada benda-benda kita boleh buat Nabi tak boleh nah, ada juga ada benda Nabi boleh buat kita tak boleh buat terbalik Contoh yang Nabi boleh buat Tengok dalam bab pernikahan Nombor 2, nombor 78 Nabi SAW antaranya ialah Terus bersama dengan wanita yang enggan berkahwin Dengan baginda oh, Nabi kahwin tapi orang ini tak nak Maka Nabi tak boleh lagi, tak boleh paksa Yang sahih menurut Para ashab, para ulama kita ialah Haram Menurut sebahagian mereka, baginda perlu menceraikan mereka secara terhormat Antaranya juga mengahwini wanita kitabiah. Kitabiah ni wanita ahlu kitab. Nabi tak boleh kahwin. Ha, jadi itu, ini di antara perkara-perkara yang kita kena belajar tentang kedudukan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik, kita berpindah kepada yang ketiga, keringanan dan mubahat. Mana keringanan dan perkara-perkara yang diharuskan khusus untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama yang bukan berkait dengan perkahwinan, iaitu puasa wisal. muka surat 80. Puasa wisal ni maknanya nabi kita boleh sambung puasa. Dia puasa hari ni, buka 3 hari lagi, boleh. Kita tak boleh. Kita kena puasa sampai maghrib. Maghrib kena makan. Kalau tak makan menyalahi sunnah. Itu dia panggil kemudian terlibat dengan harta-harta rampasan perang. Itu panjang pula tuan-tuan tengok situlah. Kemudian yang saya naknya Ha ni. Nomor surat 83, ciri keistimewaan Nabi sallallahu yang berkait dengan nikah. Ciri keistimewaan Nabi yang berkait dengan nikah uh, antaranya lah baginda dibenarkan mempunyai sembilan orang isteri satu masa. Orang lain cakap pak, Nabi kita sembilan. Yang sahih baginda boleh berkahwin lebih daripada itu. Ha, nah, itu khas untuk Nabi. Ada juga baru nikah orang nikah sembilan orang. Okay? kita tengok dalam video dia kata dia baca Quran Quran kata fanghiru matabalakum minan nisa masna menikahlah dengan perempuan yang kamu nak masna 2 wa sulasa 3 wa ruba 4 jadi berapa 9 ha dia kata dia ikut Quran nikah sembilan. ha punyalah harunya Quran kata boleh pilih nak 2 atau 3 orang atau 4 tak boleh lebih dia pergi capur. Ha, ini orang panggil tafsir Quran dengan kepala otak ni. Ha, ha, ha. Nabi Allah Taala izin kena dia kahwin lebih daripada empat orang, sembilan orang, berapa dia nak dibenarkan. Antaranya juga perkahwinan baginda Rasulullah sah dengan lapak hibah. Orang perempuan mari dia kata Rasulullah wahabtu nafsi. Aku hebahkan diri aku daripada Nabi. Kalau Nabi nak, dia boleh jadi isteri. Kalau Nabi tak nak, Nabi kahwin dengan orang lain. Dengar ke cerita tu? Cerita hak kata Nabi bilang, Nabi tak nak bangun seorang sahabat. Dia kata suruh kahwinkan saya dengan dia. Nabi kata mu ada apa? Ada mah kahwin. Dia pergi cari tak ada apa. Cuci besi pun tak ada. Miskinnya dia tapi nak kahwin. Ha, sudah. Akhir kali Nabi kita kahwin dengan dia, ma ma'aka al Quran. Dah. Itu nak mana yang boleh dengan dapat hibah. Orang lain jangan. Kan? talak baginda pula terhad kepada tiga talak mengikut pendapat yang paling sahih uh, talak tak boleh nikah tak apa banyak selain itu perkahwinan baginda adalah sah tanpa wali dan saksi serta sah ketika berihram menurut pendapat yang sahih tentang perkara sebut kerana itulah khilaf ulama tentang nabi kita kahwin dengan maimunah di tempat dia mati tadi ana wayak mana tadi maimunah kubur dia mana kubur maimunah kat mana dekat angin Mekah 20 km di Syarif nama tempat ha, Nabi kita kahwin situ dia mati situ juga bukan mati hari tu hari lain lah ha, itu cerita dia baik kita tengok pada muka surat 84 Para ulama mazhab Syafi'i mengemukakan sebagian besar persoalan ini dan semisal dengannya berdasarkan kaedah asal di sisi mereka Iaitulah adakah perkahwinan Nabi SAW sama seperti perkahwinan kita atau atau seperti hukum mengambil hamba itu perbahasan yang panjang yang pentingnya kita nak alukan kepada pelajar-pelajar di sini nabi kita sallallahu dibenarkan berkahwin lebih daripada empat itu dipanggil dengan satu keistimewaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baik kita pergi pada 86 keistimewaan nabi dalam keutamaan dan kemuliaan apa dia lagi dia cerita ni panjang dah ni Imam dia mula masuk agak ilmiah sikit. Ilmiah sikit. Maka uh, jadi payah lah. Kalau tak hura molek tapi nak hura tak ada masa. Muka surat 86 buka sini pelajar. Antaranya ialah isteri-isteri Nabi yang hidup selepas kewafatan Nabi diharamkan untuk dinikahi oleh orang lain selama-lamanya. Mana isteri Nabi kita tinggal, Aisyah ke siapa? Tak ada sahabat boleh ambil. Kenapa? sebab mereka telah diberi gelaran ummul mukminin ibu pada semua orang mukmin. Jadi macam mana mau kahwin dengan ibu? Ha. Itu pendapat salah satu. Pendapat khilaf-khilaf tu jangan ambil, kalau ambil panjang. Uh, pendapat yang, masalah yang kedua, Mamkosat 88. Adakah mereka isteri Nabi itu dianggap sebagai ibu kaum mukminin dan juga kaum mukminat? Sebab yang masyhurnya Ummul mukminin ibu pada orang mukmin mukmin masuk ke tak ha. jadi menurut ulama mazhab syafi'i dua pendapat mengenai masalah ini pendapat yang paling sahih tidak ibu pada orang mukmin mukmin tak payah pendapat ini yang paling sahih bahkan mereka hanyalah ibu kaum mukminin bukan kaum minat seperti yang dinukirkan oleh Aisyah berdasarkan pandangan yang terpilih oleh ulama usul fiqh Iaitulah wanita tidak termasuk dalam kata ganti nama bagi laki-laki. Sebab wanita ni kalau bercampur dengan Aisyah pun tak ada masalah dia sama-sama wanita. Ia jadi masalahnya laki-laki. sebab itulah orang laki-laki diberi diberi kelonggaran boleh bertemu dengan umur mukminin sebab dia dianggap sebagai sebagai ibu. Kita kata itu kebolehan. Baik. Eh uh, nombor 90. Nah, ya, nak habis dah tu beliau azan kita kita tamat insyaallah antara keistimewaan nabi sallallahu alaihi wasallam selain pernikahan ialah nabi sallallahu adalah khatamun nabiyyin nabi sebagai nabi yang terakhir dari semua nabi dan sebaik-baik makhluk umat baginda ialah umat yang terbaik dan sahabat baginda adalah sebaik-baik generasi umat rasulullah sallallahu alaihi dari bersepakat dalam kesesatan syariat Nabi adalah yang kekal dan masukkan semua syariat dulu. Maknanya Islam oh, Nabi lain, tanda ni pelajar. Nabi lain untuk umat dia saja. Untuk umat dia saja. Orang lain tak pakai. Dia panggil wali zaman dia. Tapi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia akan berterusan sampai ke mana? Sampai ke hari kiamat. Jadi siapa kai kiamat berterusan uh, apa ni syariat Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak akan habis-habis, tidak akan putus. Kebetulan ana anak ni ana baca kitab ni, ada kitab baru ni. Nama dia tuan tu tengok dah kitab. Menarik. Nama dia Islam Agama Sempurna. Islam adalah cara hidup. Kitab ni kita baca setiap pagi Jumaat. Ha, sebab pagi Jumaat tu letih kan. Tafsir-tafsir orang nak pergi sembahyang Jumaat, nak jadah kelang kabut balik. Jadi kita kata hari Jumaat kita tak baca tak baca tafsir kita baca kita ni Islam cara hidup setiap pagi Jumaat kita nak cerita tentang ni ciri-ciri keistimewaan syariat Islam yang diturunkan oleh Allah azza wajalla kepada kita kita mengatakan ini satu perkara yang cukup yang cukup besar. Nah, jadi syariat Nabi tidak mansukh. Walaupun Nabi wafat, berterusan sampai kepada hari kiamat untuk semua bangsa, semua keturunan dan semua orang. Tak kira orang putih ke orang hitam ke orang Melayu ke orang apa asal ke dia tu manusia maka syariat ini terpakai untuk dia ya. cuma dia tak terima cerita lain jadi tuan-tuan kena baca kitab ni ikut kuliah kita pada pagi jumaat insyaallah uh, syariat kekal kitab al-Quran ialah mukjizat dan terpelihara daripada penyelewengan dan perubahan ia adalah hujah kepada manusia selepas kewafatan Nabi Sedangkan mukjizat seluruh nabi telah berakhir. Nah, mukjizat nabi, nabi Musa ada tungkat tapi tak ada dah. Nabi apa lagi? Nabi Isa boleh sapu orang, boleh hidup tapi mana nabi Isa sudah? Ada di langit. Kalau dia turun di akhir zaman ada ke dia sapu lagi atau tidak? Wallahu alam. Jadi itu dia panggil beginilah ciri-ciri keistimewaan nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi para pelajar kita boleh baca, kita boleh ambil kita boleh apa ni kita boleh belajar dan kita boleh ingatlah di antara keistimewaan Nabi lagi sallallahu alaihi wasallam tengok yang terakhir muka surat 94. Ha. Di antara keistimewaan Nabi salah juga ialah sesiapa yang melihat Nabi dalam mimpi kalau kita mimpi tengok Nabi berarti dia benar-benar melihat baginda kerana syaitan tidak mampu untuk menyerupai rupa Nabi. Tu kalau kita mimpi tengok Nabi, tapi kalau kita mimpi karu, orang itu mengaku jadi Nabi, lah. Tadi Nabi putih dia hitam tak jadi Nabi rendah dia kenik tak boleh juga jadi kita kena tengok ataupun dalam mimpi tu ajaran dia tak sama dengan ajaran Nabi kita kata ini karut contoh dia dalam mimpi dia kata oleh kerana ni hebat aku sohkan imam memantap mu tak payah semayah ha huh, sedap juga dah wah aku tak payah dah Nabi mari, mari bagi tahu dalam mimpi tak payah semaya boleh terima karut lagu tu macam mana boleh terima hmm. Namun apa yang didengar dalam mimpi Dalam perkara berbentuk hukum Tidak boleh diamalkan Dan bercanggah dengan syariat Jangan buat Ini ada orang ni Dia dakwa dia mimpi jumpa Nabi Nabi ajar sekian-sekian Kita kata itu tak boleh pakai Karut itu Ini kerana orang yang mimpi itu Tidak memiliki kredibiliti Tanpa menafikan mimpinya Tapi nak ikut dia tak boleh Nak amal tak boleh Hal demikian kerana sesuatu khabar Itu hanya boleh diterima dari seorang yang Dabit dan mukallaf sedangkan orang yang tidur tidak memenuhi syarat itu orang yang tidur dia tak kira mukallaf sebab dia tak angkat kalam pun dia tak tulis antara keistimewaan lain ialah bumi tidak akan memakan jasad Nabi SAW berasal hadis masyur seterusnya Nabi kita bersabda ini dengar ni amaran keras inna kaziban alaya laisa ala ahadin sesungguhnya pendustaan ke kita buat bohong atas nama Nabi kita kata ni hak Nabi buat ini Nabi bersabda ini hak Nabi Maka bukanlah seperti dusta atau orang lain Hati-hatilah kita Maka para ulama syafi'i Dan selain mereka mengatakan pendustaan yang sengaja Ke atas Nabi SAW merupakan dosa besar Jika dia mengira perbuatan sengaja sebut halal Maka dia kapi Eh Syekh Hadis palsu ni Hadis palsu pun hadis juga Hati-hati tuan-tuan Jangan duduk kekah kepala Bila orang bagi tahu Dengar Insaf jika tidak maka ianya seperti semua dosa besar yang lain tidak dikafirkan pelakunya Syekh Abu Muhammad al ini ayuh kepada Imamul Haramain berpendapat bahawa pelaku orang yang menipu atas nama nabi kafir eh yang benar ialah pendapat yang pertama iaitulah beliau kafir lagi kecuali dia menghalalkan perintah itu tapi dia berdosa dosa besar Jadi alhamdulillah Tamaklah kita sebagai penutup kata Imam An-Nawawi tengok muka surat 96 ketahuilah bahawa keistimewaan keistimewaan jenis keempat ini tidak terkira banyaknya namun dengan apa yang telah kami sebutkan kami mengisyaratkan kepada kelebihan yang lain daripada itu alhamdulillah jadi uh, kita akhirlah bicara kita pada hari ini alhamdulillah Alladhi hadana lihada wa ma kunna linah laula an Allah Kita katakan Alhamdulillah syukur kepada Allah Azza wa Jalla Ada pun yang muka surat 102 tu Itu bukan hak nawawi tu Itu disusun oleh al Abu Anas Madani Jadi kita nak lengkapkan cinta Nabi Kita letak di sini ada 10 uh, cinta kita kepada Nabi SAW Dan ada risalah Risalah cinta Nabi boleh tak pelajar kita ke tolong ambil risalah cinta nabi ni bagi ke ahli-ahli jemaah hok mari daripada luar ni eh kita bagi hadiah tanda kenangan kenangan kau bagi dah bagi dah risalah cinta nabi ada bagi ah tolong ambil bagi ke muslimin dan juga muslimat insyaallah kita bagi sejak lagi jangan bimbang hok mari boleh belaka ilmu kita bagi kertas kita bagi kitab kita bagi makan pun ada bagi juga insyaallah jadi alhamdulillah uh, tamatlah daurah kita pada hari ni mudah-mudahan Allah Ta'ala anugerahkan kepada kita menambahkan kita rasa cahaya rasa hormat rasa cinta kepada Nabi SAW dengan kita beramal dengan sunnahnya kita dakwah orang kepada sunnah dan kita jauhi daripada perkara-perkara yang tidak baik Amin Ya Rabbal Alamin Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala rasulil Rabbil Alamin wa ala ahli wa sahbihi Ya Allah Ya Tuhan kami pada hari ini kami berkumpul di sini untuk membaca sirah mengenali sejebis daripada secara hidup kelebihan dan keistimewaan nabi sallallahu alaihi wasallam maka dengan sebab kecintaan kami di sini membaca sirah nabi untuk mengenali rasulullah untuk beramal dengan sunnahnya maka curahkanlah kepada kami taufik dan hidayah rasa cinta rasa sayang rasa kuat untuk mempelajari al-quran dan mempelajari sunnah serta berilah kepada kami kekuatan untuk meninggalkan segala benda mungkar maksiat bidah ah, khurafat dan segala yang tidak baik ya arhamar rahimin ya mujibas sailin serta berilah kepada kami ampunlah dosa kami dosa dua ibu bapa kami orang-orang yang kami sayangi guru-guru kami pengasas kepada pondok kami ini dan semua guru-guru kami yang telah mendahului kami dan orang-orang yang kami sayangi berikanlah keampunan kepada kami dan mereka curahkanlah ke dalam kubur mereka rahmatMu keampunanmu jadikanlah kubur mereka dan kubur kami nanti raudat tamir riyadhil jannah ya arhamar rahimin ya mujibas sailin rabbana atina fid dunya hasanah wa bil akhirati hasanah wa qina azaban nar wa sallallahu wasallama wa baraka ala muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahirabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh